kat mana? Kita dah sampai di Bailuyuan. Yes. So excited tak? Excited, tak sabar. Tak sabar, tak sabar. Sabar nak ski tapi sejuk. Tak nampak. Tak nampak. Kita dah jalan. Dah masuk bawah sana. Sebenarnya. Bawah sana, lepas tu sampai. So hari ni hari kita orang pastel colors. Nampak tak? Pink, kita pink ke purple? Pink ke purple? Nampak video. Kita ayat sebab kita nak buat musik video. Musik! Atas permintaan ramai kan? Atas yes. Ramai yang request. And kepala aku tak nampak. Eh kau? Sebab DJ tu terkejut aku. Sorry. Bye. So jangan lupa nanti kita orang punya music saksikan. Nanti kita orang akan hantar ke KRU. Okay, bye-bye. Come here, you. Tidak. Oh my god. Aku tak puas. Semakin lebat. Nak jom buat macam Antartika. Eh, snowman makin lebat. Ya. Serenak sangat. Kenok. Nampak cap dah. Tu dekat cap dah. Snowman jom. Bontot gua sakit. Bontot nak naik atas ke?
Alah, ni dah pro ke? Boleh? Ni masih tak stabil lagi. Tak stabil. Sikit macam turun. Jom. Macam orang tu. Nak sikit macam turun. Okay. Come on, Tirek. Kita hantar wakil dulu. Kita hantar wakil. One to pick up the phone. You know it's going to cause it's drunk and alone. Two. Two. Camera. You have to kick him out again. Three.